Assalamualaikum. Nama saya Nur Alis Najwa binti Mohd Mazlan, bernombor matrik 201965. Jadi, hari ini saya akan membuat sebuah video berkenaan dengan suku-suku separuh bagi kod kursus saya iaitu 3200. Apakah itu suku-suku separuh? Suku-suku separuh merupakan satu konsep diet yang merujuk kepada suku ataupun 1/4 tingkan karbohidrat ataupun biji ring penuh. Suku ataupun 1/4 pinggan adalah protein dan separuh ataupun 1/2 pinggan lagi adalah vitamin seperti sayur-sayuran dan juga buah-buahan. Ianya adalah seperti yang ditunjukkan dalam gambar ini. Jadi, saya telah menyediakan satu hidangan yang berkonsepkan suku-suku separuh. Jadi, ini adalah hidangan yang telah saya sediakan. Dalam hidangan saya telah memilih nasi untuk bahagian suku pinggan iaitu karbohidrat. 1/4 pinggan lagi adalah sambal udang iaitu protein dan juga separuh pinggan lagi iaitu vitamin. Saya telah memilih salad dan juga bawang putih goreng. Tahukah anda, sebenarnya konsep diet suku-suku separuh ini telah direka oleh bahagian pemakanan dari pihak Kementerian Kesihatan Malaysia. Ianya direka adalah untuk menarik perhatian dan juga menarik minat masyarakat untuk mengamalkan pelan pemakanan yang sihat dan juga seimbang. Jadi, jom sama-sama amalkan konsep diet suku-suku separuh dalam pelan pemakanan harian kita. Okey, sekian saja daripada saya. Jangan lupa tau, stay home, stay safe. Bye-bye.